Jom subscribe. What's up, gang? It's Caprice. What is on the news today? Alia Iman dituduh jadi gold digger rampas suami orang. First of all, Malaysia, kita akan cerita secara general. Sebab kes-kes macam ni banyak kali berlaku dekat Malaysia. I've said this before, I'll say this again. It takes two to tango. Tepuk tangan sebelah tak akan berbunyi. You know what I mean. Bagi Caprice, ni bukan soal siapa start dulu, tetapi kenapa nak layan. Bila kita lihat dan kita pusing macam mana pun, it comes down to one thing only. Money. Duit. Ada je perempuan dekat luar sana yang nak sangat duit secara mudah dan barang-barang mewah. Dan ada je lelaki dekat luar sana yang sanggup beli barang mewah atau cucuk duit. Tak cucuk. Tak masuk ATM. Sebenarnya nak buat baik, nak buat duit terlampau senang. Sangat-sangat senang. Yang buat susah ialah apabila kita tidak ikut, tak follow SOP dan cara-cara Islam. Tu je yang akan buat kita susah. Bang, bang, bang. Thanks for watching.